masih lagi dalam NLKO bersama saya Imran Akil. Terima kasih kerana setia menonton Nasi Limak Kopi O. Oh. Dan hari ini, kali ini segmen kita tentang rahsia berkat dalam sedekah. Bila kita cakap tentang sedekah ini, ia bukan hanya sekadar pemberian. Ia juga sebagai satu rawatan jiwa. Jadi hari ini kita bersama dengan Tuan Haji Ma'adim, Adim, iaitu Ketua Kampung Rantau Panjang dan Ustaz Batia Fitri, Jurucakap Pembangunan Masjid Ahmadi. Jadi kita akan dengarkan tazkirah saya sedikit daripada uh, Ustaz Mattia mm -hmm. tentang rahsia berkat dalam sedekah. Silakan Ustaz. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad buat semua penonton NLKO tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak buat satu kisah tentang seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah Ibnu Mas'ud, antara sahabat Nabi yang terawal memeluk Islam yang sangat susah dalam perjalanan ke Madinah. Dia kesempitan duit, tak cukup makan. Dia bertemu dengan Nabi SAW di Madinah. Bercerita tentang kesusahannya, kesempitannya, makanan tak adanya dan hutang yang begitu banyak. Lantas kata Nabi SAW, Senang. Wahai ibnu Mas'ud, perbanyakkanlah sedekah. Sesungguhnya sedekah itu menolak bala, menghapus dosa dan menambah rezeki. Lantas Abdullah bin Mas'ud tak fikir banyak. Dia carilah apa yang dia ada. Walaupun dengan sebutir kurma. Walaupun dengan secawan air untuk orang yang haus. Dia bagi sedekah dengan apa yang dia ada. Subhanallah, tuan-tuan dan Puan-Puan. Tak lama lepas itu, ada seorang lelaki ansar. Menawarkan kepada Abdullah bin Mas'ud un untuk bekerja dengannya. Di tempat ternakannya. Lalu dia pun bekerja lah. Bekerja, bekerja, bekerja. Subhanallah. Rezekinya bertambah dan tanpa dia sedar. Dia telah berjaya untuk melangsaikan hutangnya. Tapi kuncinya apa? ini yang disebut sebagai magnet rezeki dengan bersedekah maknanya sedekah ini tuan-tuan dan puan-puan yakin dengan kisah apa yang nabi sebut kepada abdul mas'ud dengan sedekah akan menambahkan rezeki melimpahkan rezeki buat kita sebab tu tuan-tuan dan puan-puan apa kata Hari ini jom bersama sama kita bersedekah dan berinfak bersama dengan Masjid Ahmadi Rantau Panjang insya-Allah mudah mudah Ha, ah, masya-Allah. Dengan atas kira tadi saya rasa boleh kita katakan sedekah ni ibarat magnet keberkatan, betul. magnet rezeki subhanallah. Ya, Masya-Allah. Jadi hmm. kita bersama dengan dua tamu istimewa ni, kita nak tanya kepada Tok Adim. Yes, Menakan Tok Adim merupakan ketua kampung Rantau Panjang. Hmm. Boleh ceritakan sikit macam mana perkembangan semasa okay. uh, menaik taraf masjid Ahmadi Rantau Panjang ni. Okey, uh, assalamualaikum. Ah ya, Masjid, uh, uh, masjid Ahmadi Kampung Rantau Panjang ni adalah masjid yang lama, berusia hmm. 100 tahun. Jadi okay. oleh kerana masjid ni dah lama selalu rosak, bocor sana, bocor hmm. sini. Jadi kami uh, a masjid mengambil keputusan untuk kita buat uh, projek naik taraf. Hmm. Uh, supaya ialah satu kita nak uh, betulkan, kita nak uh, apa? Uh, jadi selesai untuk jemaah. Uh -huh. Jadi uh, setelah hari hasil perbincangan kami memerlukan 6.8 juta. 6.8 juta. Uh, hmm. uh, Projek ini kami mulakan pada tahun 2002. Eh 2022 sorry. Hmm. 2022 dan sekarang alhamdulillah kami dah mengumpul hampir 4.4 juta. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Terima kasih kepada yang menyumbang sebelum hmm. ni. Jadi saya mengajak uh, kepada penonton di luar sana, penonton nasi lemak kopi o uh -huh. untuk sama-sama membantu kami di Masjid al kampung rato panjang hmm. untuk kami uh, bina masjid dan membesarkan masjid. Hmm. Sekarang perancangan kami masjid daripada satu tingkat ke dua tingkat. Hmm. Jadi hmm. daripada sebelum ni jemaah uh, 2000 orang kita nak uh, tambah kepada 4000 orang. Lah. Insya-Allah untuk makluman juga kampung rato panjang ni penduduknya ramai. Hmm. Ada 60000 penduduk. 60000. 60 Jadi inilah uh, usaha kami untuk hmm. kita menambahkan kapasiti masjid insyaallah insyaallah Insya hebat betul sejarah kan lebih e. daripada 100, 100 tahun. tahun sekarang ni dah terkumpul 4.4 juta Ye dan okay. masih lagi ada baki dan kita doakan semoga dipermudahkan insyaallah Insya boleh nanti ustaz akan kongsikan bagaimana untuk berinfak jadi ustaz mengenai topik tadi kan ustaz Bagiatam kenapa ustaz katakan macam boleh dikatakan masjid ni antara tempat yang terbaik untuk kita gandakan pahala, hmm. gandakan rezeki and kalau uh, dan juga boleh kongsikan hmm. kepada penonton bagaimana mereka boleh berinfak untuk Masjid Ahmad ini. Hmm baik Tuan-tuan dan puan eh, sambil saya bercakap dekat skrin TV kita ni hmm. ada kita punya nombor akaunnya, ada nombor pegawai untuk dihubungi, hmm. boleh hubungi pegawai kami, boleh screenshot tangkap layar dan kongsikan kepada semua orang. Hmm. Baik Tuan-tuan dan puan Kenapa mesti berinfak dengan masjid satu? Nabi adalah penginfak pertama untuk pembinaan Masjid Nabawi. Subhanallah. Siap masjid nabawi dekat madinah tu kan imran kan mm -hmm. sampai ke hari ini masih lagi digunakan betul betul dan sampai ke hari inilah yang buat masjid tersebut pahlah berjalan tak berhenti mm -hmm. kenapa sebab nabi kata uh, ahabul illah uh, ahabul biladi illahi masjiduha negeri yang paling Allah cinta di muka bumi adalah masjidnya maknanya kenapa mesti berinfak dengan masjid sebab masjid merupakan tempat yang paling Allah cinta dekat muka bumi mm -hmm. tak ada tempat lain Di rumah Allah bukan rumah kita maknanya kita ni membesarkan rumah Allah tentu Nabi waktu nak besarkan Masjid Nabawi masa tu orang tak ramai dekat Madinah. Umat Islam dah ramai, dibesarkan Masjid Nabawi, Nabi cari sahabat-sahabat untuk berinfak. Mm -hmm. Nabi kata siapa yang beli tanah sekitar Masjid Nabawi mm -hmm. dan diinfakkan untuk diwakafkan, dia dapat ganjaran yang lebih besar. Sampai cerita berkaitan ifat... ...dekat telinga Osman bin Affan. Uh -huh. Osman jumpa Nabi, ya Rasulullah. Dia cari siapa pemilik tanah sekitar Masjid Nabawi. Dia bertemu dengan seorang lelaki, lelaki Ansor ...yang memiliki tanah tersebut. Uh -huh. Nak jual tanah tersebut. Uh -huh. Tapi mahalnya harga. Uh -huh. Mahal sekalipun, kata Osman... ...sebab Nabi dah kata... Allah akan bina rumah dalam syurga. Dia beli tanah tersebut, dia serahkan dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai sekarang tuan-tuan dan puan, pahala Osman bin Affan tak berhenti-henti walaupun dah meninggal dunia. Mm -hmm. Sama juga Masjid Ahmadi. Mm -hmm. Nama Masjid Ahmadi diambil daripada pemilik kuwakaf tanah tersebut, Haji Ahmad. Mm -hmm. Dia wakafkan tanahnya untuk digunakan. Dah 100 tahun masjid tersebut. 100 tahun. Dan meninggal dunia kan? <laughs> Banyak tak pahala tuan-tuan dan puan. -puan sebab tu boleh dengar setiap pasal masjid, jangan tangguh. Mm -hmm. Sebab ini adalah uh, orang kata infak yang terbaik dunia akhirat. Mm -hmm. Sebab kita, kalau kita baca kisah sahabat Nabi yang berinfak, dekat dunia dapat manfaat, akhirat dapat manfaat. Sekali lagi tuan-tuan dan mm -hmm. puan, hari, hari Jumat yang merokah hari ini, kami berdoakan untuk para penginfak semua mm -hmm. sekali. Agar Allah permudahkan kita berinfak, masjid kami sampai siap. Kata Umar Al-Khattab, kalau nak berinfak, infak sampai siap. Mm hmm. Selain mana tak siap masjid ini, infaklah. Ikutlah mm -hmm. kemampuan. Yang paling mm -hmm. penting, ada harta kita dalam masjid ini untuk Allah menjadikan asas. Nak bina rumah kita dalam syurga. Hmm. Mengalir pahala tak berhenti dalam kubur. Dan mudah-mudahan diberatkan timbangan pahala kita di akhirat nanti. Sekali lagi, saya tanya puan. Dekat skrin TV itu, ada nombor pegawai kami. Ada nombor website-nya, Facebook-nya. Boleh hubungi dan teruskan berinfak bersama kami. InsyaAllah. Hmm. Insya insya Jadi, uh, Tok Adim. Ya, boleh Zai. kongsikan kepada penonton harapan hmm. untuk Masjid Ahmadini. Harapan ya sebelum ni macam Ustaz tadi sebut hmm. uh, waris daripada Haji Ahmad hmm. pun uh, anak dia hidup lagi hmm. uh, sekarang anak dia berum berusia 82 tahun allah, uh, allah. Uh, allah jadi allah. alhamdulillah rezeki tapi saya membawa uh, hajat daripada hmm. uh, a war warga kampung supaya sama-sama membantu a uh, kepada penonton di luar sana uh, bantulah kami hmm. untuk kami selesaikan projek yang tanah ini. nak, lah nak percepatkan hmm. sikit je lagi uh, sekarang ni yang penting Uh, insyaallah macam ustaz cakap uh, infak daripada tuan-tuan insyaallah menjadi saham akhirat kita ya uh, nanti insyaallah insyaallah jadi para penonton sekalian jadikan peluang ini jangan sia-sia ah -sia. ya, uh, ambil betul. peluang ini untuk jadikan sebahagian daripada sejarah baru Masjid Ahmadi Rantang Allah Panjang Allah. di mana kita uh, sumbanglah berapa sen pun berapa ringgit pun Ia tetap menjadi saham akhirat berpanjangan insyaallah Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. insyaallah. Jadi kita nak ucapkan terima kasih kepada tuan haji ma'adim dan juga ustaz Baktiya Fitri atas ya, pengkhusian yang cukup-cukup menarik tadi hmm. dan kita doakan semoga segala kejemuni ini dipermudahkan insyaallah amin. Insyaallah uh, dengan kadar segeralah insyaallah amin. Jadi kita nak kongsikan <laughs> pada anda